Ai, calma, ninguém está para aqui casou. Dão. Nidam pa tuca. Nirebis. Nirebi. Ok, rebi. Nicolau. Pastu kudo. Kudu. Nane sotong dengan kurkul jadi mama dia. Oh. Yang ni ku kambing. Ni kambing. Itu kalau. Yang ni kau kedai jahat dah dia. Ini kau kedai. Dia paling gigi orang. Yang ni monkey dia tak gigi orang dia baik. Oh, dia ni monkey. Lepas tu. Yang ni. Ini pula. Mata ponis. Oh, my to ponis. Yang ini pula, rusa. Ini pula beruang. Beruang. Lepas tu, yang ini kan, kambing. Ini pula lembu. Lembu. Mak dia dengan anak dia. Lepas tu, cantik comel. Apa lagi? Hantu! Oh, tu kan. Ah, bye-bye. Zoo. Zoo. Masih. Bye-bye.